Jadi orang yang takut kepada kebesaran Allah itu tentulah orang yang kenal, orang yang tahu, orang yang faham kebesaran Allah Ta'ala. Orang yang jahil tentulah tak ada rasa takut kepada Allah. Semakin dalam ilmunya tentang kebesaran Allah, semakin luas kepahamannya tentang kebesaran Allah, maka rasa takut itu semakin meningkat. Salah satu cara permulaan, satu kaedah awal yang boleh kita gunakan untuk menimbulkan rasa takut kita kepada Allah. Kata Ibn Atillah, wa idza aradta an yubtaha laka babul khawfi fashad ma minka ilahi. Apabila anda mau dibukakan pintu rasa takut hati anda kepada Allah, maka hendaklah anda telitikan, semak baik-baik apakah yang anda telah lakukan untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaedah, ya. Kata Ibn Atillah, kita boleh telitikan dalam hidup kita ni setakat mana kita taat kepada Allah. Kalau banyak perintahnya kita langgar, banyak larangannya kita buat, berbanding dengan dengan apa yang kebaikan yang kita buat, maka kita dapat tahulah, sebenarnya tak ada rasa takut, atau setakat itulah rasa takut hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idza aradta an yubtaha laka babul khawfi, apabila anda mau dibukakan untuk anda pintu rasa takut kepada Allah, fashhad ma minka ilahi. Fashhad itu artinya saksikanlah, telitikanlah, fikirkanlah, renungkan semula apakah, sejauh manakah ketaatan anda kepada Allah, banyak mana anda telah melakukan suruhannya dan menjauhkan larangannya, setakat mana. Kan kita tahu kalau seorang mukmin itu memang tenggelam dalam maksiat, tidak pernah meninggalkan tidak pernah melakukan suruhan Allah, sentiasa tenggelam dalam maksiat, kita tentulah kata dia tak ada rasa takut kepada Allah. Neraka pun tak takut, Allah pun tak takut. Jadi begitulah juga kita, kalau kita nak tahu, ini kaedah awal. Pintu apa? Pintu ilmunya, pintu ilmu dan kepahamannya. Kerana untuk kita mengenal keagungan Allah ada 3 peringkat. Pertama, ilmunya. Kedua, kepahamannya. Orang yang jahil terhadap keagungan Allah memanglah tak takut kepada Allah. Misalnya orang kafir, Batu orang kafir, mereka takut kepada jin, kepada syaitan yang mereka sembah. Mereka lebih takut kepada patung-patung yang mereka jadikan sembahan. Jahil. Begitu juga orang Islam yang jahil. Orang Islam yang jahil tak pernah belajar tauhid. Memanglah mereka tak ada rasa takut kepada Allah. Ya, hanya orang yang mengetahui keagungan Allah barulah ada rasa takut. Satu lagi, pintu kepahaman.
Maknanya kita mengenal keagungan Allah itu dengan ilmu, ya. Daripada ilmu itu meningkat kepada kepahaman. Macam mana keagungan Allah dapat dipahami. Jadi orang yang ada ilmu dan kepahaman tentang keagungan Allah tentulah lebih takut, atau sepatutnya dia lebih takut. Kerana ada orang yang banyak ilmunya, banyak kepahamannya tentang Allah, dia tak takut kepada Allah. Ini kerana disebabkan berbagai sebab. Satu lagi tuan-tuan, boleh ditingkatkan keagungan Allah tadi menerusi ilmu dan kepahaman. Ada satu lagi yang dinamakan menerusi apa yang dinamakan makrifah. Ilmu, kepahaman dan makrifah. Ilmu dan kepahamannya tentang keagungan Allah itu boleh kita pelajari dengan menggunakan akal, berdalilkan dengan dua dalil, iaitu ayat-ayat Quran. Satu lagi dalil akli, dalil ayat-ayat Quran. Ini dalil nakli. Dalil akli, dalil logik akal kita. Misalnya bila Allah sebut walillahi ma fis samawati wal ard, semua kepunyaan Allah yang di langit dan di bumi, ya. Rabbus samawati wal ard, itu merujuk, semuanya menunjukkan tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala. Syahadah kita, asyhadu alla ilaha illallah. Banyak ayat-ayat Quran yang menyebut tentang keagungan Allah. Misalnya ayat-ayat yang menyebut sifat-sifat keagungannya. Wallahu khaliqul, Allah itulah yang mencipta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah yang mencipta. Kalimah mencipta, khaliq, Allah yang mencipta, itu juga menunjukkan sifat keagungan. Al-Jabbar, Al-Azim, Al-Muntakim, dan sebagainya. Banyak sifat-sifat keagungan Allah. Jadi kita boleh kenal keagungan Allah ni dengan ilmu dan kepahaman, berdalil kepada ayat-ayat Quran. Yang keduanya berdalilkan dengan dalil akal kita, logik akal kita. Kita tengok macam mana hebatnya dunia ni saja. Dunia ini begini hebat. Kita pandang di langit sana matahari, berbagai cakrawala, bulan, bintang, alam semesta ini yang begitu luas, begitu besar, begitu hebat. Kita duduk tepi laut pun kita tengok gelombang, tengok laut pun hebat. Kita tengok gunung ganang pun hebat. Itu semuanya adalah fenomena keagungan Allah. Jadi keagungan Allah itu boleh dikenal menerusi ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi dengan akal, dengan dalil akli, renungan akal kita. Tapi yang lebih tinggi lagi, yang terakhir ialah dengan cara apa? Menggunakan hati. Mengenal kebesaran Allah dengan menggunakan hati ini selalunya dikenali dengan mengenal Allah secara zauqi, secara rasa rohani. Yang tadi secara sama'i. Saya pernah terangkan banyak kali kita mengenal Allah ni ada dua cara. Cara sama'i dengan akal, cara zauqi dengan hati. Bila kita sudah mengenal Allah dengan akal, berdalilkan dua dalil, maka
bolehlah kita tingkatkan mengenal Allah secara zauqi dengan hati. Bila mengenal Allah dengan hati ini secara zauqi, caranya ialah dengan cara berzikir dan tafakkur atau zikir dan muraqabah. Nanti bila seseorang itu zikir terus menerus, muraqabah atau tafakkur terus menerus, akan menghasilkan apa yang dinamakan tazakkur. Bila sampai ke tingkat tazakkur, barulah seorang itu akan dapat merasakan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dinamakan mengenal Allah secara zauqi. Kalau mengenal Allah secara sama'i tadi dengan akal, berdalilkan dengan dua dalil, yang didapati ialah ilmu dan kepahaman mengenai kebesaran Allah, keagungan Allah. Tapi bila kita mengenal keagungan Allah dengan menggunakan hati secara zauqi, apa yang kita dapat ialah makrifah keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi makrifah inilah yang tertinggi. Bawah sekali ilmu, atas ilmu kepahaman, al-fahmu, atas sekali al-ma'rifah. Itu yang selalu disebut dalam ilmu tasawuf, ma'rifah, syariat, tarekat, hakikat, ma'rifah.